seperti yang kita sedia maklum, kita sekarang berada di Sekolah Kebangsaan Cangkat Jong, di mana mangsa-mangsa banjir dipindahkan daripada kawasan-kawasan mereka, dan sehingga ke saat ini kita mempunyai 75 keluarga yang dipindahkan dan melibatkan keseluruhan 249 orang. Ya, 75 keluarga, 249 orang. Dan pusat pemindahan yang terletak di sekolah ini sebelum ini telah menampung lebih daripada itu, dan sebahagiannya sudah pun mulai pulang ke rumah masing-masing. Mereka yang terlibat di yang ditempatkan di sini adalah terdiri daripada kawasan-kawasan di sekitar Sungai Bido dan Songkai, ya. Sungai Bido yang mengalir ke bawah, dan ia melibatkan limpahan oleh kerana hujan yang terlalu lebat. Dan pihak JPS telah pun melihat perkembangan ini, dan mungkin mereka akan melihat dari segi sukatan air yang naik, dan kemungkinan mereka akan mendapatkan berapakah ketinggian paras air yang naik sehingga menyebabkan berlakunya limpahan banjir.